Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bertemu lagi kita siri yang ke-12. Kalau siapa yang follow minggu lepas siri yang ke-11, kita update copy trade saham kita. Kita bagi hands on, maksudnya apa yang sedang berlaku kepada pasaran, dan kita tukar strategi kita daripada defensif menunggu kepada agresif. Kita beli dan kita dah gunakan leverage yang disediakan oleh MFM Securities. Okey, so alhamdulillah portfolio kita tengah run cantik sekarang ni. Alright, jadi siri yang ke-12 ni kita nak cerita lagi tentang analisa makro part 2. Alright, minggu lepas kita cerita tentang inflation, tapi kenapa bond yield masih rendah walaupun inflation tinggi. So hari ni kita akan jelaskan tentang perkara-perkara fundamental berkenaan kenapa bond yield tu masih rendah. Alright. Hari ini 30 Jun, maksudnya untuk minggu ini pasaran di Europe dan di US biasanya musim cuti. Right? Siapa yang tengok Jerman lawan England malam tadi, stadium boleh kata penuh. Okey, tapi pasaran biasanya kurang liquidity musim-musim cuti fund manager US dengan Europe ni bercuti. Right? Jadi dia boleh volatile especially bila tutup quarter, right? Okay, so 30 Jun and then 2 Julai kita ada NFP and then ada 4 of July hari Ahad. Bila ada 4 of July hari Ahad, hari Isnin nanti pasaran tutup. Maksudnya ada 3 hari, long weekend, right? So bila ada long weekend, low liquidity, pasaran memang boleh volatile. Ini untuk short term lah, right? Untuk orang yang long term, kalau pasaran jatuh, kita cari peluang untuk masuk membeli. Okay, so 2 Julai NFP. Ini isu minggu ini. Kita kalau recall minggu lepas kita dah ceritakan apa isu sebenar. Isu sebenarnya adalah gaji. Demand untuk mencari pekerja ada tapi gaji tak cukup tinggi. So supply, maksudnya orang yang nak bekerja tu tak ada, tak apply, right? Tak apply. Antara sebabnya adalah unemployment insurance ataupun unemployment benefit daripada US. Bulan 4 baru ni dapat $1,400. Okey, tapi ada states yang dah yang 300 tu dia bergantung walaupun daripada kerajaan persekutuan, tapi state kerajaan negeri pun boleh buat keputusan. Mereka dah decide mereka tak bagi employment benefit ni. Jadi maksudnya data minggu ni kita jangkakan ramai yang akan mula bekerja. Tapi saya juga ada terbaca news sekali hari tu tapi tak jumpa dah news ni. US Congress diorang pun tengah buatkan satu lagi undang-undang, siapa yang dapat kerja kalau gaji, walaupun gaji dia macam gaji minima, diorang cari $15 sejam, kalau tak cukup mereka akan top up. Okay, so tapi itu news tu belum panas lagi, tak tahu akan diteruskan atau tidak, right? Tapi kalau news tu keluar, maksudnya wage inflation yang ditunggu-tunggu ni mungkin akan meningkat. Okey, tapi kita dah lihat dah data inflasi tinggi tapi kesannya kepada bond yield kekal rendah lah, range trading, right? Okey, so itu tentang NFP untuk minggu ini, masih lagi tentang inflasi, tapi sebenarnya saya rasa pasaran sudah pun fikirkan benda lain. Pasaran sudah pun melihat earnings kebanyakan saham-saham teknologi macam Nvidia apa semua tu, earnings memang agak tinggi lah, right? Jadi kita tengok target ini daripada CNBC 2021 S&P 500 target closing. Bank of America kata 3,800, ada yang bagi 4,400, Citibank bagi 4,000, Credit Suisse 4,600, okay. Dan overall kebanyakan view ni maximum target 4,600, minimum target 3,800, average lebih kurang 4,276, okay. Median target 4,325. So ada yang kata roughly antara 4,300 ke 4,600 berdasarkan kepada earnings. Dan Julai results company-company besar US ni akan mula melaporkan result mereka. Okay, yang ini yang senang kita dapat free daripada internet, Yardeni Research daripada www.yardeni.com. Ini dia punya earning per share forecast. Kita boleh tengok forecast first quarter dia yang biru dengan yang hijau. 2021, 2022, right? 195 earning per share dia kepada 205, and then target index dia ada lebih kurang 4,300,
2021 dan 2022 4,800. Right? So ini adalah target. So maksudnya dari segi earnings, pasaran saham masih boleh pergi jauh. Dan saham-saham Nasdaq pula disebabkan earnings yield dia stabil, Nasdaq ni masih boleh bergerak jalan tinggi lagi. Ini yang kita cerita tentang PE ratio. Bila earning, bila bond yield terlampau tinggi, Nasdaq biasanya jatuh. Tapi sekarang market punya view lah bond yield ni akan range trading. Dia belum break 1.7, 1.8 tu. Memang banyak jangkaan kita rasa dia akan pergi kepada 2% tapi hujung tahun, tapi kita belum tahu lagi. So saya rasa paling awal benda tu akan berlaku mungkin bulan 9 nanti. Jadi untuk masa sekarang ni kita boleh bertenanglah dalam pasaran saham. Dan ini adalah daripada Hirsch yang kita cerita, Stock Traders Almanac. Sebenarnya saya pernah tulis di FB, right? Tapi bila kita masuk Jun, memang ada banyak tanda-tanda yang pasaran saham akan jatuh. Tapi data yang kita ada, bila pasaran bergerak 10% antara Januari ke April, bila dia bergerak 10%, boleh nampak tu. And then biasanya musim sama dia Jun, Julai, Ogos tu dia menaik juga, walaupun dia range trading tapi trend dia ke atas. And then ada sedikit penurunan bulan 10 sebelum dia close high untuk hujung tahun. Okay, memang target return S&P 500 untuk tahun ni 20%. So far buat dalam 11-12%. Okay, so ini berdasarkan data-data yang ada yang pro kepada bullish market, right? Okay, so sell in May and go away. Sebab tu memang ada kajian dia. Ini juga daripada Stock Traders Almanac ni. Kalau kita buat ni je, tak tahu pasal apa yang terjadi, tak pedulikan news ataupun perkembangan semasa, memang kita akan buat performance November ke April 7%. Mei ke Oktober biasanya negatif, right? Mei ke Oktober biasanya negatif. Okay, tapi kita kena lihat, ada tahun-tahun yang macam kita cerita dia. Saya ingat saya lah penyapalan bekerja tahun 2012. Okay, pasaran buat bottom lebih kurang 6 Jun 2012 ni. Kita ada dua large IPO, satu Facebook, satu FGV, right? Satu doing very very well, satu dah ke bawah. Okay, so itu 2012. Tengok dia punya bottom, and then dia naik lebih kurang dekat-dekat sebelum hujung tahun, dia jatuh dulu. Okay, ini yang 2012 lah. Tahun ni kita belum tahu lagi, mungkin trend yang sama akan berlaku. Kemudian kita ada tahun 2009 memang kita selalu cerita kita keluar daripada global recession. Ada speculation dekat housing market di US, and then bank mengambil risiko lebih, so ada recession. And then market bottom lebih kurang early Julai, and then bila dia buat kenaikan, dia memang pergi jauh. Dan seingat kita tahun 2003 pun pernah terjadi, lebih kurang lah ini musim sama, yang biasanya market biasanya boring, tapi ini antara tahun-tahun yang walaupun fund manager bercuti, market dia bagus. Okay, dia naik ke atas. Alright, so dalam sejarah sudah ada. So pointnya ialah kita boleh trade ikut statistik yang ada, tapi kalau kita faham keadaan semasa, insyaAllah kita punya fund akan lebih menguntungkan. Okay, performance kita akan lebih menguntungkan. Okay, so ini adalah bond market. Ini yang kita cerita, data CPI tinggi. Right, minggu ni kita akan ada data NFP lagi. Saya agak walaupun data tu strong, dia akan buat market volatile, tapi bond yield ni nanti akan masih range trading. Okay, dia akan masih range trading. So siapa yang trade gold ataupun currency dollar, mungkin akan ada volatility lagi. Tapi by next week, kalau volatility tu dah stabilize, insyaAllah mungkin gold akan mulakan trend kenaikan. Right? Itu jangkaan kita lah. Okay, so kita recap daripada siri 1 sampai siri 12. Ini yang kita ajar sebenarnya dalam satu gambar ni, semua yang kita ajar tu. Kalau kita beli saham, kita ada dua risiko yang kita ambil. Satu, saham yang berkenaan dengan company, right? Contoh macam kalau di Malaysia mudah faham, tenaga, bil elektrik kita tu dikawal oleh kerajaan. Baru ni pelan pemulihan kerajaan bagi insentif, tak payah bayar, ada percentage discount kan, berapa persen, right?
Bukan kerajaan keluar duit pun, tapi tenaga yang akan tanggung. So, apa akan jadi kepada share price tenaga? Dia akan jatuh lah. Alright, so ada company risk. Okay, and then company risk ni kita boleh diversify. Bila kita diversify, kita beli 2, 3, 4, 5 ataupun lebih kurang, bergantung kepada fund. Kalau fund manager lebih kurang 30-50 stock dah cukup dah. Okay, dah cukup diversified. Sebenarnya kalau kita beli saham ni 10 ke 50 stock ni pun, kalau kita kita boleh beli di Malaysia saja, tapi kita boleh go out beli Indonesia. Kalau kita go out beli Indonesian shares ataupun beli saham US, biasanya orang akan risaukan currency risk, right? Tapi sebenarnya currency risk dah dah diambil kira dalam portfolio kita tu. Bila kita dah diversified ni, currency risk tu sebenarnya dah tak ada. Sebab dalam portfolio yang diversified ni, ada company yang dia akan naik bila dollar strong, ada company yang dia akan jatuh bila dollar weak. Dalam portfolio kita tu, kita dah dah well balanced dah. Okay, dah tak perlu risau currency. Maksudnya kalau kita invest di Malaysia, kita pergi ke US, kita dah tak perlu risau currency. Yang penting kita diversified. Okay, so itu company risk, right? And then kita ada market risk. Market risk ni, inilah zaman Donald Trump, semua orang faham benda ni kan. Bila Donald Trump tweet ataupun bercakap, market pun turun naik menjadi volatile. Okay, ramai yang rasa nak pijak-pijak je Donald Trump masa tu. So itu adalah market risk. Sekarang ni dia berkaitan dengan inflation, isu-isu inflation. Yang kita cerita beli index fund, sebenarnya kita bermain dengan market risk. Bila kita beli index fund, company risk apa semua ni kita dah settlekan dah. Jadi kita fokus ini, right? So strategi yang kita guna pakai, analisa technical yang kita ajar dua siri yang lepas, the MACD weekly tu, sebenarnya bermain-main dengan market risk. Right, insyaAllah MACD weekly KLCI yang kita guna ni dengan Jakarta dah mula nak bagi buy signal. Okay, kalau tengok chart dia tu dah mula nak bagi buy signal. Biasanya bila MACD weekly ni di belah atas chart dia, minggu ni saya tak tunjuk, insyaAllah minggu depan kita tunjuk ataupun bila break kita akan tunjuk. Good thing selalunya berlaku bila belah atas, dan kita sedang menuju ke situ. Right, so inilah antara sebab kena kita bermain dengan market risk ni, sebab itulah kita agresif minggu lepas mula membeli. Alright, so ini yang apa-apa kita buat, tengok di sini pun kita boleh recap balik apa yang dah kita ajar yang lepas-lepas. Okay, alright, so hari ini ada result 30 Jun selepas market tutup malam nanti, pagi besok. Micron Technology ni dia semiconductor company. So result sebenarnya minggu lepas kita dah ada FedEx apa semua. Ini result yang awal-awal yang keluar ni. Micron ni dia akan bagi consensus view tentang apa yang berlaku kepada sektor semiconductor. Right, semiconductor. Yang saya nak ceritakan ialah, no, kita belajar banyak daripada orang lain . Ada seorang ni, nama dia daripada Mod Capital, nama dia saya tak ingat, tapi ini yang dia tulis daripada option. Okay, option ni pun saya pun tak sempat belajar, tapi daripada option contract ni lebih kurang 2 minggu lepas, dia kata daripada position option contract ni nampak gaya Micron ni memang nak jatuh bila expiry date 16 Julai. Okay, sekarang harga market ni dia akan mula trend ke bawah. Ini yang diceritakan lah. Right, so ada di FB saya, tuan-tuan perempuan boleh baca dengan lebih detail. Okay, bukan apa, sebab dia pun bercerita tentang, ini gambar rajah yang dia bagi, nanti insyaAllah kita akan terangkan lagi dalam di FB. Ini tentang Apple dengan AMD, berdasarkan position option ni, dia kata price ni bila menuju expiry date mungkin akan trend ke bawah. Okay, so kita kena berjaga-jaga jugalah, sebab ini adalah maklumat daripada pasaran. Right, walaupun dia short term. Okay, so ini satu lagi AMD, insyaAllah kita akan tulis, kita akan share. Alright, so sekali lagi tentang transitory inflation, sebenarnya insyaAllah tuan-tuan perempuan mungkin boleh faham apa maksud transitory inflation. Kita tahu ekonomi dunia sekarang ni, port, fly apa semua, dia belum 100% beroperasi. Okay, so bila port tak 100% beroperasi, barang-barang supply chain ni, maksudnya barang-barang kilang nak buat iPhone ke apa ke tu, dia punya raw material yang nak pakai tu ada yang tak sampai.
semiconductor khasnya chip tu tak cukup, right? Tak cukup sebab benda-benda tak boleh sampai. Bila benda-benda tak boleh sampai, stok untuk jualan berkurangan, jadi harga mula naik. Okay? So bila harga naik ni lah, itulah yang buatkan kadar inflasi naik sekarang, right? Tapi bila ekonomi beroperasi sepenuhnya 100%, bila isu COVID-19 ni dah habis, mungkin tahun depan, sebab di US dengan Europe, insyaAllah mereka punya proses vaksin tu dah laju lah. Tapi di Malaysia kita tahu 10% tu nampak gaya tak sempat lah untuk raya haji, nampak gayanya, right? Tapi insyaAllah tahun depan bila semua orang dah ada vaksin, dah dapat herd immunity 78%, bila ekonomi beroperasi seperti biasa, barang-barang dah mula sampai, insyaAllah harga tu akan mula jatuh, right? So ini diterangkan oleh Michael Goodwell dalam Twitter dia. Saya pun tak kenal dia siapa, tapi dalam Twitter dia tunjukkanlah chart dia. Current supplier delivery times, okay, memang business report the worst supplier delay, barang lambat sampai, and then dijangkakan sampai ke hujung tahun, right? So isu ni akan sampai ke hujung tahun, maksudnya semiconductor price akan kekal tinggi sehingga hujung tahun, insyaAllah. Dan disebabkan itulah retail inventory to sales ratio, stok untuk jualan jatuh, right? Stok untuk jualan jatuh, dan itulah sebabnya harga naik, right? So bila harga naik, tapi inilah jangkaan. Ini sebenarnya daripada Goldman Sachs. Okay, ini yang new car, used car, rental, ini kesan kepada PCE. Okay, bila harga yang tinggi ni, and then bila ekonomi semakin pulih, mereka jangkakan dia akan mula turun. Ini kalau tengok ni February, March tahun depan, right? So Federal Reserve bila dia bercakap tentang transitory, barangkali inilah yang mereka tunggu. Maksudnya walaupun mereka hint, mereka signal interest rate boleh naik 2023, tapi bila PCE ni menurun nanti, right? Bila menurun nanti, mungkin sekarang ni mereka bawa ke depan target interest rate, mereka boleh bawa ke belakang balik, right? So itu masih boleh berlaku, right? So inilah mungkin sebabnya bond market dia punya yield tu, walaupun data CPI kuat, yield naik sekejap tapi lepas tu dia jatuh balik. Mungkin ini antara sebab dia. Okey, so cerita-cerita ni kita satu lagi pengajaran dia lah. Tak mungkin kita tahu semua, right? Tapi kalau kita banyak membaca, insyaAllah kita akan dapat pick up information yang menarik daripada market. Okey, antara sebab pasaran dijangka masih bagus, right? Ini adalah real consumer spending daripada Michael Goodwell ni juga. Ini ekonomi jatuh April 2020, apa yang berlaku di US, mereka dapat cek daripada kerajaan 1,200, kemudian 600, and then yang April baru ni mereka dapat lebih kurang 1,400. So biasanya ada perbelanjaan ni akan ada another 3 months, April, Mei, Jun, Julai. Okay, so data insyaAllah akan bagus sehingga Julai nanti. Maksudnya US consumer masih ada duit untuk berbelanja, right? Masih ada duit untuk berbelanja. Okay, so ini data-data ekonomi deep lah, right? Okay, agak deep, tapi kalau kita baca pelan-pelan, lama-lama insyaAllah akan boleh faham. Okay, sekali tengok pun boleh faham. Okay, so ini adalah kita punya 10-year treasury yield sekarang ini, right? Dia buat bentuk macam flag. Okay, satu hari dia akan, kalau ikut fundamental memang akan break ke atas, tapi semakin dia boleh break 1.7, ini satu lagi isunya lah. Saya tak rasa dia boleh jatuh, tapi mungkin juga dia boleh jatuh, wallahualam. Okay, so alright, so kebanyakan benda kita dah cerita. Okay, walaupun kita masih ada 5 minit, tapi saya rasa untuk minggu ini cukup dulu. Right, so yang recapnya adalah hujung bulan memang bila market kurang volume, dia memang boleh volatile. Macam contoh malam semalam, tiba-tiba gold jatuh mendadak bila saya check news, keluar data tentang German HCPI, right? So data German, so itu data yang kita tak sangka yang akan gerakkan pasaran, right? So bila pasaran tak, bila apa ni, ini pengalaman kita dengan news, bila data tentang US tak keluar sangat, okay, bila data tentang US tak keluar sangat, pasaran mula akan respon kepada data-data Europe. Macam data Jerman semalam, timing tu kita tak tahu, memang dia boleh keluar bila-bila masa timing. Dia keluar sebelah malam, so masa itulah yang dolar mula kuat dan gold mula jatuh, gold dan silver. Ok, so insyaAllah cukup dulu untuk minggu ini, right? Banyak yang kita share tu.
kalau saya bercakap laju sangat, boleh rewind. Okay, yang kita nak pesan ialah siri 1 sampai siri 10 tu lebih kurang basic yang kita bagi. Siri 11 minggu lepas itulah yang kita nak capai, right? Dari segi knowledge kita dalam manage portfolio kita. Okay, so tuan-tuan boleh tengok bila kita bercakap tentang long term portfolio ni, nampak tak muka saya ni bercakap, sebab fund yang kita recommend si Juhu asas 1000, asas 10,000 tu, kita sedang manage fund tu tapi kita tak ada emosi, right? Tak ada emosi sebab apa? Sebab itu long term fund, right? Yeah. Okay, so itulah beza dia long term fund dengan short term trading. Alright, kalau nak cerita short term trading memang pening, tapi kalau long term kita boleh relax, tenang-tenang, dan insyaAllah masih boleh capai 20% ke 40% target return setahun, sebab di MFM Securities kita boleh guna leverage. Okay, so leverage ni, modal tuan-tuan besar macam mana pun, insyaAllah kita punya liquidity provider boleh bagi leverage tu up to 20 times kalau trade saham. Okay, so cukup dulu untuk minggu ini. Terima kasih kerana mendengar. Ada apa-apa soalan, boleh utarakan di bawah, okay, di YouTube ni. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.